เดียบาโบละมัดฮัจญะตอนสุญูดอาคีต้องอ่านดูอะไรครับบังอ๋อย่อบุเล็บละก็ฮัจญะกิตาแกโปฮัจญะกิตาแกโปกิตาบัจจ์ละฮัจญะกิตาฮะเบสซาเบสซาเนาะเดียฮะสุงูสุงูละมิตาบริทูฮะบริบุเล็บกิตาทาวบะอัลลอฮุมรซุกนีทาวบะตันนัสูฮะกับลัลมาวตีteriak minta beri Tuhan beri boleh taubat yang nasuh sebelum daripada mati. Minta beri Tuhan tersudah dengan baik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. teriak Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajizna min khizi dunia wa azabil akhirah. Hey, Mariah tanya ni nak berdoa ke apa? Boleh berlaku Mariah weh. Boleh berlaku asalkan bahasa Arab leute kita walau ha dunia apa tak apa. Ha walau ha dunia apa tak apa. Nak minta harta banyak Allahumma rzuqni amwalan kasirah. Allahumma rzuqni amwalan kasirah. Ha minta Tuhan nak weh kaya ke. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ha boleh. Hak talihnya baca qira'ah. Baca qira'ah dalam sujud makruh. Baca qira'ah dalam rukuk makruh. Adapun berdoa ialah tepat dia dah. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbi wa huwa sajidun. Nabi kata yang paling dekat hamba dengan Allahnya ketika sujud. Ketika sujudlah yang paling dekat kita dengan Allah. Ha tu dia. Bila ketika sujud paling dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka hendak doalah. Berdoalah. Nak minta dia apa? Lagi. Ha Tuhan ni ya sangat kasih. Tuhan kasih. Ha Tuhan marah weh kalau dia tak berdoa. Ha tu dia molek dia mesti tanya dah. Molek ni. Ha Maria tanya ni jom weh. La ta'jizu fi du'a. Mu jangan lemah pada berdoa, Nabi kata. Fa innahu lan yahlika ma'a du'a ahadun. Tak binasa serta berdoa ni oleh seseorang. Jangan lemah daripada berdoa. Ha dia ada. Jangan minta orang-orang tu help orang murid. La tas'alanna bani adama hajatan wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alah wa bani adam hina yus'alu yaghdab. Ha dia. Anak ada mula nak marah selalu dia kita minta. Bila minta hina yus'alu ataupun hina yas'alu yaghdab. Bila orang minta nak marah lalu anak adik Tuhan dak. Wallahu yaghdabu in tarakta su'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa bani adam hina yus'alu yaghdabu atau hina yas'aluhu yaghdabu. Bila orang minta mula nak marah lalu. Tak apa nah. Oh dia tanya nak minta gapo dak. Doa hak sani hak comelnya. Allahumma rizukni taubatan nasuha qabla al-maut. Jadi Allahumma rizukni taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma ya mukallibal qulub sabbit kalbi ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Itu doa orang dia baca dalam sujud. Allahumma ya mukallibal qulub ni Nabi kita baca semua. Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'ati. Allahumma inna Allahumma inni a'udzu bika min arba' min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'. Ha doa empat perkara ni pun isi boleh ada dalam sujud akhir tu. Ha deh mari ha do rasa da doa ha do rasa leh. Ha tu dia ada. Tak ada apa lah, tak ada apa, tak ada apa lah lagi lah weh. Tepat dia dah, baca lagi. Doa mukhul ibadah. Ya, tepat dia dah, bacalah. Yang paling dekat kita dengan Allah masa kita sujud, oleh itu kita berdoa lah. Kita minta lah apa yang kita kena dia.
Ha, tengok dia nanti deh, tengok dia nanti. Ada lagi 8 minit nak sampai. Ha, pukul 7:30 dah. Baik.